Okey. Jom kita sambung pada araf khas dan latihan amali. Okey, ini banyakkan hanya okey, kita ada haraf khas, kita ada haraf in. In ni ada 3 bentuk dalam Quran. Kalau ada in, pertama in bermakna jika. Ataupun dia panggil in syarat. Jika sesuatu berlaku, akan berlaku satu perkara. Itu maksud in dipanggil in haraf syarat. Bila dia bergabung ataupun selepasnya datang fi'il mudhari' dan keadaan jazam. Dia fi'il mudhari' dan keadaan jazam. Kalau tengok contoh in wa in nasya'. Ada asalnya nasya'u, dia fi'il mudhari', kami hendak. Nasya'u. Tapi kan ada in, dia ada in, jadi in tu jika, jadi fi'il mudhari' datang selepas in dalam keadaan jadi jazam. Dhamma pada hamzah menjadi sukun. In wa in nasya'. Dan jika kami kehendaki. Lepas tu diikuti dengan satu lagi nurikhum. Nurikhum itu pun mudhari' akan jazam dengan qaf berbaris sukun. Asalnya nuriku. Qaf dhamma. Tapi jadi jazam sebab dia jawab. Maksudnya wa in nasya', dan jika kami kehendaki, itu syarat jawab dia nurikhum. Kami pasti tenggelamkan mereka. Jadi bila ada fi'il mudhari' dalam keadaan jazam selepas in, itu menjadi dia punya syarat. Jawabnya pun kadang-kala fi'il mudhari', kadang-kala dalam bentuk fi'il madhi. Jadi kalau fi'il mudhari' dia akan fi'il mudhari' pun dalam keadaan jazam juga sama. Bermaksud nasya' itu asalnya nasya'u, tu tukar jadi sukun jadi nasya'. Nuriku asalnya nuriku tukar jadi nurik. Qaf tukar jadi sukun. Jadi kalau tu kita letak perkataan pasti atau nescaya sebelum kita terjemah nurikhum ini. Maksudnya kalau kita terjemah wa in nasya', dan jika itu jika nasya' kami kehendaki, nescaya kami tenggelamkan mereka. Nurikhum. Fala sarra lahum wa lahum yunqadun, kan? Dan maka tiadalah penolong bagi mereka dan tidak pula mereka diselamatkan. Selamat. Okey, in dengan fi'il mudhari' dan keadaan jazam. Lepas tu kalau in datang bergabung dengan illa atau ma dalam ayat tu. Dia dah illa atau ma, maka in tu diterjemah sebagai tidak. Contoh, wa ma tas'aluhum alaihi min ajr in huwa illa dzikrul lil alamin. In huwa, tidaklah dia kecuali peringatan untuk sekalian alam. Lil alamin. Jadi in ada dengan illa, kadang illa ni jauh sikit atau ma dia pun jauh sikit. Jadi in tu tak terjemah sebagai jika. Dia terjemah sebagai tidak. Ia ada dua keadaan. Okey. Lepas tu in dengan la. La ni la taukid, la pendek, lam. In dengan la taukid, la penegasan. Bila in dengan lam, in jadi sesungguhnya. Itu beza in ni. Kadang jika, kadang tidak, kadang sesungguhnya. Qalu tallahi laqad atarakallahu alaina wa in kana la khati'in. Dan sesungguhnya kunna, kami adalah telah benar-benar golongan khati'in yang sarang orang-orang yang berdosa. Khati'in ni pun isim fa'il, ada alif lepas kha, la khati'in. La ni la taukid, la benar-benar. Kadang-kadang dengan inna pun sungguh inna adalah dia, tapi dengan in pun jadi macam inna aja. Bila dia bergabung dengan atau berganding dengan la. Jadi itu diterjemah, dan sesungguhnya kami adalah telah benar-benar orang yang berdosa, golongan yang berdosa. Di bawah wa in kana ashabul aikati la zalimin. Wa in, dan sesungguhnya adapun ashabul aika, sahabat aika atau golongan aika, la zalimin, benar-benar golongan yang zalim. Okey,
Right? Lepas tu la ni, kita dah belajar tadi ada la, dah sebut sebelum ni, lepas ada la pertama bagi la nafi. La nafi dia bergabung dengan fi'il mudhari' dalam keadaan rafa, iaitu dengan waw nun. Kalau dia plural lah, kalau dia singular la yahdikum aja lah kan, ni plural waw nun. Iksum bukmun yum fahum la yahdiun, tidak mereka akan kembali. La yahdiun. Dan di bawah bila jadi nahi, dia akan bergabung dengan fi'il mudhari' dalam keadaan jazam. Wa idza qila lahum la tufsidu, janganlah kamu membuat kefasadan, fasad kerosakan. La tufsidu, nun diganti dengan alif. Dia tak bergabung dengan dhamir selepas dia tak terdekat, maka alif tu ada. Macam tadi kita kata la taqtuluhu, kan? Alif tu tak ada. Ini bila la tufsidu, jangan kamu membuat kefasadan. Okey, itu. Jadi ni la ni jangan. Sebab dia fi'il mudhari' selepas la tu dalam keadaan jazam, itu nun dah diganti dengan alif. Kalau di atas nun muncul, ada. Jadi rafa'. Jadi la ni adalah la tidak. Okey, satu lagi la yang kita hari Senin, hari Khamis lepas saya sebutkan, la yang nafi bil jins. La yang menafikan segala jenisnya. Iaitu dia akan bergabung dengan isim dan keadaan mabni atas fathah. Dia la ilaha. Dia patut tak ilah ni, dia kalau nak jadi nasab pun ilahan, sebab dia tak ada alif lam, dia bukan mudhaf pun, tapi dia mabni atas faham, dia satu saja, la ilaha, tiada sebarang Tuhan illa anta, kecuali engkau, subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Macam ni, dalikal kitabul la raiba, tiada sebarang keraguan. Macam la haula wala quwata, tiada sebarang daya. La quwata, tiada sebarang kekuatan illa billah, kecuali dengan Allah. Itu pun sama, la nafi bil jins. Itu satu. Okey. Jadi kena ada sebarang. Tiga jadi li pula. Jadi in, la dengan li. Li ni bergantung, dia berganding dengan isim ataupun fi'il. Li kalau bergabung dengan isim jadi harf jar. Jadi dengan harf jar. Macam alhamdulillahi rabbil alamin. Segala pujian untuk Allah atau bagi Allah. Jadi harf jar, sebab tu Allah berbaris bawah. Bila dia bergabung dengan isim. Jadi bila bergabung dengan fi'il mudhari', dia jadi harf nasab pula. Bila jadi akan nasab li nursila, jadi li nursila, supaya kami menghantar atas mereka tijaratan mintin, batu-batu dari tanah liat. Jadi li nursila, jadi dia akan menasabkan fi'il mudhari'. Kalau dia li dengan isim, isim jadi ja, macam lillahi tadi. Okey, right? Dan li ketiga ialah li yang menjadi dia sambung dengan fi'il, dia ganding dengan fi'il mudhari' juga, tetapi fi'il mudhari' jadikan jazam. Maka li itu jadi li perintah. Ni untuk perintah orang ketiga. Kalau kita belajar, kita tahu kalau fi'il amr kita hanya perintah pada orang kedua. Kita hanya perintah untuk orang kedua. Ni perintah untuk orang ketiga, dipanggil li perintah, dipanggil. Dan dia jadikan fi'il mudhari' selepasnya dia akan jazam macam falyatu. Asalnya faliyatu, tapi untuk mudahkan sebutan jadi falyatu. Maka hendaklah kau datangkan, mereka datangkan. Nah, dengan cerita sepertinya. Biar di sini, angkanu sadiqin, jika ada pun mereka sadiqin, orang-orang yang benar. Jadi falyatu. Di bawah, faman syahida minkumus syahral falyasumhu. Maka barang siapa dia saksikan dari kalangan kamu, dia saksikan bulan, anak bulan itu falyasumhu, maka hendaklah dia berpuasa padanya. Falyasumhu. Okey, tu li yasum, jadi mim
ditukar sukun dhamma tukar pada sukun. Itu li'am. Jadi tiga ni jenis ni untuk diambil perhatian supaya nanti bila baca terjemahan ke apa jangan keliru pula. Okey, sekarang kita sebelum kita teruskan kita rehat dulu 15 minit. Ni lepas ni kita akan buat latihan. Kita akan buat latihan agak panjang sikit latihan tu. InsyaAllah kita habis terus saja. Jadi kita rehat dulu 10 minit boleh. Kita jumpa 9.45. Okey. Assalamualaikum.